คเสร็จไหม and go 1 2 3 4 5 6 7 8 kalau paling-paling piring saya tahu kalau boleh jatuh piring, tapi kalau itu boleh jatuh itu masalah diri sendiri. Control back, one more, buat depan, awas solo. 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8. Itu awak genggam, cuba awak jangan genggam, awak buat macam tu. Haa, cuba awak sengit. Awak kena sini, kerang, eh. Sini, tak nampak kan? Tak. Mana datang? Masih nak belajar kalau tak nampak? Ni jangan macam ni, jangan sengit sini, jangan jatuh. Jangan macam ni. So ini awak kena flat. Bayangkan dekat atas piring tu ada ada cawan. Okay, yes, kat situ. Okay, 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8. Lean back lagi, lean back, lean back, lean lagi, lean. Sekarang awak berdiri kat sini, tak nak. Lean kat belakang. Okay. Contoh, cuba buat, tengok dia. 5 6 7 go. 1 2 3 4 5 6 7 8. Dia bantu tiga benda. Satu dia tengok, satu dia bend, satu tangan dekat sini. Kalau dia tegak, piring dia tak mampu untuk berdiri sini. Tangan awak tak flexible. Kalau boleh flat macam ni, okey. Macam ni. Bend. Okay. 5 6 7 8. 1 2 3. Ulang balik. 5 6. Awak tahu masalah awak kenapa jatuh? Sebab apa? Ah, cari masalah tu. Perbaiki. 5 6. Jangan bongkok. Okay. 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. Ulang balik. 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. Ah, lean lagi, lean, lean, lean. 5, lean tau tak lean, ke belakang sikit. 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. Good. Tangan kanan buat tangan kiri huru-hara. Awak second girl, siapa nama awak lupa? Ain, tangan awak ni. Tangan kanan mati. 1 2 3 4 2 apa? 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8.